So kerja apa ni? Brand Haji King juga. So kita unboxing. Brand Haji King. Kita beli apa ni? Kita beli reel Surf King. Brand Surf King. Model Surf King lah. Gearsio 461, ball bearing 8.1, line capacity dia ni 0.30mm, 4.70m, 0.35mm, 3.50, 0.40, 2.65m. So drag power dia 10kg lah. So kita review produk ni. So dia bagi free tali. Free tali ni 50lb, 0.37mm, 200m, kali 8. Tapi saya tak pakai tali ni, tali ni kasar sikit. So biar tali kasar, you tak boleh nak buat long cast lah. Okay, ni mesin dia. Mesin dia. Mesin dia besar. Ni mesin main surf. Sekejap, saya ketatkan dia punya ni. Alright, okay. Dari sini gear ratio dia 461 lah. 461. Lepas tu kat sini 50 speed drag. 50 ke 5G. Tak tahulah. Gear ratio dia 461, land capacity dia. Okay, ni bunyi dia. Haji King, brand Surf King lah. So nanti ni kita kena buka ni sebab dia ada untuk apa, benang di dalam ni kan. So kalau kita buka spool dia. Okay, dah buka spool dia. Plastik lah, ni plastik. Ni untuk air masin elok lah. Okay, ni metal lah. Spool dia metal. Okay, tu gear system dia. Okay, ball bearing dia 8.1 ball bearing. So just okay lah. Okay, kita balik dah dia, tutup balik dah dia. Okay, bunyi dia. Okay, brand Haji King. Okay, model bearing dia. So nanti saya masuk tali. Tali apa saya nak masuk? Saya nak masuk tali ni. Tali ni, tali casking saya ni. Tali ni dia ada 300m, 0.2mm. So kalau kat sini, kalau tengok, ianya ni bawah spek lagi lah. 0.30 dia boleh pergi 430, ni baru 0.2mm. So harap saya boleh berani jauh lah sebab tali ni halus. Tali halus boleh berani jauh, tali kasar dia terbantut sikit lah kalau nampak palingan tu. Sebab dia keluar ni kasar sikit. Tali ni, tali halus 50lb eh. Tournament grade. So ni nanti saya gabungkan dengan pancing saya. Okay, bye, stay tune. Kalau korang nak beli ni, korang boleh dapatkan link kat bawah. Saya bagi link kat bawah. Okay.